Menyedari kepentingan institusi kejiranan yang kukuh, Pertubuhan Kebajikan Malaysia PERKIM menganjurkan program khidmat masyarakat. Ia bertujuan memupuk sikap bersatu padu, bantu-membantu dan sayang-menyayang dalam institusi kejiranan, terutama di kalangan generasi muda yang menetap di bandar. Berbekalkan ungkapan kasih dibina ikatan terjalin, 108 pelajar yang menyertai kelab PERKIM di Universiti Kuala Lumpur dibawa berkhidmat untuk komuniti. Mereka kemudian diserahkan kepada ibu bapa angkat. Sejurus berkunjung ke rumah ibu bapa angkat untuk menghayati kehidupan mereka, aktiviti gotong royong membersihkan kawasan dilakukan. Dapat mengeratkan hubungan antara pelajar-pelajar yang lain dan juga ahli-ahli masyarakat di sini. Dan manakah saya tak pernah buat kerja ni, saya rasa seronok sangat. Imam masyarakat ni dapat memberi dorongan kepada kita, dapat mengeluarkan peluh dengan membuat kerja-kerja khidmat ni. Lepas tu dan juga dapat mengeratkan lagi silaturahim antara kaum-kaum di sinilah.